Hai guys, hari ini saya nak bawa anda semua ke sebuah chalet yang sangat cantik dan mendamaikan. Ha, lokasi dia adalah di Kuala Sentul, Maran Pahang. Chalet ni betul-betul tepi sungai ataupun senangnya river access lah. Suasana dia memang betul-betul boleh buat kita healing. Healing sampai pagi tak balik. Kita boleh staycation kat sini lah eh. Dekat Bentara Chalet ni ada satu jenis chalet saja tau. Ada satu jenis chalet saja tapi ada 12 unit. Ha, bilik yang paling selesa lah. Ukuran dia 22 x 12 kaki persegi. Ha, untuk satu malam hanya RM150 sahaja eh. Dekat sini juga ada campsite sebanyak 7 unit campsite. Saiz dia besar tau campsite ni. 20x20. Harga dia hanya RM60 sahaja dan ada tapak untuk BBQ dan juga power supply. Bukan tu sahaja, kita ada juga ATV. ATV dia murah je, RM30 sahaja untuk 3 round kawasan ni. Kawasan ni memang betul-betul luas. Puas hatilah, ATV dia pun banyak, lebih daripada 10 unit eh. Ada juga kafe, ada surau dan ada tandas awam. Jomlah ramai-ramai kita pergi dekat sini. Korang seronok tak? Boleh bawa family, boleh buat gathering, boleh buat reunion, boleh buat perjumpaan semua-semualah dekat sini. Betul-betul river access. Depan tu chalet dia, dekat sini dah sungai. Sangat-sangat seronok, sesuai untuk budak kecil. Kalau tengok sungai dia ni, boleh tengok eh sungai dia ni. Sungai dia sangat-sangat bersih tau. Ha, sungai dia sangat-sangat bersih, tak kotor, tak ada pencemaran. Jadi jomlah kita ramai-ramai ke Bentara Chalet dekat Kampung Kuala Sentul. Di sini bermacam-macam aktiviti yang ada dekat, ada ATV, ada apa ni, memanah, acara memanah, ada pinball dan yang menyeronokkan boleh mandi-manda di sungai eh. Sungai yang agak bersih lah ya. So, siapa-siapa yang nak healing, nak lari pada kesibukan bandar, duduk di sini, rasa duduk di sini di Kampung Kuala Sentul, boleh stay di Bentara Chalet di Kampung Kuala Sentul ni. Ha, okay, boleh hubungi nombor di bawah untuk staycation di sini. Bolehlah bermalam dekat sini. Okay.